Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke YouTube channel Najmi Nasrul. Untuk video kali ni aku nak bincang tentang isu semasa. Dan aku just nak menyatakan pandangan aku tentang isu semasa ni. So isu semasa yang aku cakapkan adalah isu Ustaz Abid Liu dikecam teruk sebab memberi sumbangan dan buat publicity seolah-olah dia riak. Okay, ini adalah pandangan aku, to be honest. Firstly adalah aku adalah orang yang percaya sembunyikanlah kebaikan kamu sebagaimana kamu menyembunyikan keburukan kamu. Okay? Tapi aku juga percaya yang setiap kebaikan kita perlu encourage. Sebab aku adalah student psikologi. So kita ada classical conditioning kan? So dalam masa yang sama kita juga ada operant conditioning. Betul lah? Aku rasa betul. So dia ada reward and punishment. Okay. Pada pandangan aku, bila someone do something good, we should reward. Okay. And dan kita jangan punish benda tu. Okay. So apa yang Ustaz Abid Liu buat, pada pandangan aku kebaikan, which is dia bagi sumbangan kepada orang. Aku rasa sangat bagus untuk kita reward dia. Reward tu bukanlah makna bagi dia sesuatu, tak. Hanya dengan menunjukkan yang kita support, kita puji kebaikan yang dia buat, dah cukup bagi aku. Itu adalah reward. Okay? Sebab bila something kita reward, benda tu dia akan repeat. Tapi contoh, bila kebaikan macam ni, ada beberapa orang yang punish kebaikan dia, which is mengkeji, menghina, kira tak bersetuju secara lantang dekat public. Benda ni akan ada setengah orang yang agree, ada setengah orang yang tak, pada pandangan aku. Okay. So what will happen adalah, sebenarnya bagi aku kita supposed to reward behaviour ni. Sebab firstly kita set the next generation what we should do. So bila Ustaz Abid Liu buat kebaikan macam ni and kita reward, so the next generation, next generation dia akan fahamnya, oh kalau kita buat baik, which is benda ni betul sebab orang reward. Tapi kalau contohlah kita buat baik tapi orang punish kita, orang mengkeji apa yang kita buat, seolah-olah benda tu salah, dan kita akan pass to the next generation. Ini pada pandangan aku lah. Okay. So bagi aku sangat penting untuk kita set a good example. Macam Ustaz Abid Liu, dia set a good example untuk at least for the next generation, untuk contohi apa yang dia buat. And bukanlah tak semestinya secara public, tapi orang kena tahu macam mana dia buat, so orang boleh follow. Sebab people follow behaviour instead of words. Yang kedua adalah Ustaz Abid Liu bagi aku adalah seorang influencer. Okay? So seorang influencer, dia perlu tunjukkan leadership yang bagus. So leadership ni apa? Leadership ni dia bukanlah ranking ataupun position. Okay? So macam kita tengok Ustaz Abid Liu, dia bukanlah menteri atau dia bukanlah ketua jabatan something. Dia hanya ustaz. Kalau kita tengok betul-betul, dia hanya ustaz. Tapi dia adalah ustaz yang ada leadership yang bagus pada pandangan aku. Sebab apa? Bila dia set a good example macam ni, bila dia tunjuk yang kita perlu bagi sumbangan kepada orang-orang yang memerlukan, so behaviour ni akan dicontohi oleh at least follower dia. Sebab follower adalah orang yang willing untuk follow your direction. So bila Ustaz Abid Liu set a good example macam ni, pada pandangan aku Ustaz Abid Liu adalah seorang yang mempunyai leadership yang bagus. So aku sangat suka untuk encourage that behaviour. Okay. Dan poin aku yang terakhir adalah aku ada pengalaman tau, dari sekolah, dari kita kecil. Of course lah, kita dididik dengan civic, etika, betul tak? Kadang-kadang kita rasa, kadang-kadang kita dididik yang kita kena buat baik kepada orang, kita kena bantu orang susah. Kita dididik macam tu. Sampai aku masuk universiti, aku join society, dan society tu ada buat satu aktiviti which is kita bagi makan dekat gelandangan. Waktu tu aku ingat lagi feeling dia adalah first time aku bagi makan kat gelandangan tu, apa yang aku rasa adalah macam ni susahnya manusia kat luar sana. Faham tak? Mana kata kat sini, even kita belajar yang kat luar sana ada orang susah or something macam tu, tapi sampai satu masa yang kita tengok dengan mata kepala kita sendiri, baru kita tahu betapa susahnya orang kat luar sana. So
Point aku kat sini adalah apa yang Ustaz Abiliu buat bila dia rakamkan kesusahan beberapa orang dekat luar sana, walaupun belum semua, tapi beberapa orang yang susah dan memerlukan bantuan kat luar sana. Bagi aku, dia triggered first orang punya rasa empathy. Dia akan tambahkan rasa empathy dalam diri orang, macam kesiannya dia ni. So mungkin orang-orang yang tak ada berdekatan dengan dia masih boleh bagi sumbangan. Contohnya Ustaz Abiliu tunjuk keadaan orang-orang susah dekat KL dan Selangor, contohan. So orang yang dari Johor, orang yang dari Perlis, orang yang jauh tu, diorang still boleh bagi sumbangan dengan NGO Ustaz Abiliu aku rasa, atau mana-mana NGO. Sebab bila diorang nampak sendiri yang betapa susahnya orang dekat dunia ni, diorang mungkin ada sense untuk membantu. Faham tak? So pada pandangan aku, benda ni sangat bagus. Let's say lah kalau benda ni mengaibkan, so kita boleh question yang program-program TV sebelum ni macam Bersamamu, program-program macam tu, diorang still menunjukkan kesusahan setengah pihak dan diorang bagi sumbangan. So pada pandangan aku, kalau kita boleh appreciate, kalau kita boleh accept rancangan TV yang memberi sumbangan macam tu, why not kita accept and appreciate kerja keras Ustaz Abiliu memberi sumbangan kepada orang lain. Sebab bagi aku, what we do today, kita set benchmark untuk the next generation. Faham tak? So itu pandangan aku dari sisi aku sendirilah. So apa pandangan korang berkenaan dengan isu Abiliu? Apa pandangan korang berkenaan dengan isu Ustaz Abiliu? Korang boleh komen kat bawah and bagi pandangan korang sikit apa yang korang rasa. So sebab aku rasa aku tak nak mengkeji mana-mana pihak. Aku rasa ada pihak yang mungkin dia buat silap kan. So mungkin dia minta maaf secara sembunyi kan. Tapi aku rasa aku buat video ni untuk mengingatkan diri aku, dan aku nak letak dalam list video dekat channel aku supaya we always appreciate goodness in people. Okay? Walaupun kita rasa mungkin dia ni riak ke apa, pada pandangan aku, bila kita ada perasaan yang seorang ni riak, seorang ni mungkin dia buat kebaikan sebab dia nak gini, mungkin kita ada rasa macam tu. Tapi yang bermasalah dekat situ adalah kita, bukan orang tu. Okay? Kita sepatutnya bersangka baik instead of bersangka buruk. Normal dia ada trigger perasaan yang macam tentang kau riak. Mungkin normal bagi setengah orang yang ada perasaan macam tu tanpa diundang. Tapi jangan zahirkan secara public sahaja. Bagi aku mungkin kadang-kadang kita rasa tentang kau ni buat baik sebab nak ni. Cukup dalam hati and kita tak perlu keluarkan. Sebab bagi aku setiap kebaikan yang kita niat, kita akan dapat ganjaran kebaikan. Tapi setiap keburukan yang kita niat, kita tak dapat apa-apa sampai kita zahirkan benda tu. Itu pandangan aku lah. So itu saja untuk video kali ni. Thank you sebab tengok sampai habis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa di next video. Peace.